Tahu lah perangai orang Kalau nak jumpa pengarah, kau takkan terus jumpa pengarah. Kau pergi bilik wahyu dulu kan. Kau pergi jumpa PA tu. Bos okey tak? Tak okey. Kau nak minta apa-apa memang tak dapat ring. Jangan kau <tuk> masuk. Aku tahu dah. Aku tahu dah perangai kau tu. Bawa file tinggi-tinggi, bawah tu borang cuti. Aku tahu. Aku tahu semua. Dan pengarah-pengarah ni Allah Ta'ala bagi kelebihan. Kita ada deria yang ke-8 ke-9 tau. Saya tak tahu kenapa. Bila saya jadi pengarah tu. Apa keputusan saya ambil mesti ada. Contohlah. Daripada nilai saya nak pergi semban masa tu ada meeting apa lah. So pergi tu macam tengok sempat eh singgah je minum lapar pula rasa. Kau jadi risau. So, aku tempat aku berhenti mesti puak kuasa aku dekat sana. Satu van pula tu. Berjemaah minum dengan gembira. Tapi tak kisahlah, fahamlah. Dia mungkin nak kerja tu, dia minum sekejap. Fahamlah. Tapi bila saya sampai, Assalamualaikum. Salam, ya eh, tuan. Kita nak sudah nangis. Air penuh lagi. <laughs> <laughs> apa yang kau takut? Kan? Uh, macam betul Kan? Jangan sombong. Nak berlagak dengan apa? Penyanyi dia pun. Punya hebat suara dia dulu. Tarik sampai ke langit suara dia. Akhirnya masuk ke Gavaganza. Minta nyawa nak nyanyi lagu sendiri. Kan? Nak sombong macam Kalau dipaksa paksa gak note tu sampai ke langit, dengan dia dia ke langit. Kan? Kan? Pelak. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Al-Lazi arasala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liuzhirahu. Ala dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih banyak diucapkan kepada tuan pengerusi acara bahagia puan Rafidah selaku pengarah Bahagian sumber manusia, pengurusan sumber manusia, perbadanan Putrajaya, barisan pegawai pengarah, ketua-ketua jabatan, pegawai kanan dan kiri, tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian. Saya tak ada salutasinya. Pengacara majlis ni kau dokut dia seorang. Siap adalah untuk pencamah sekali. Kan? Yang baru nak bagi lah, ambil kan? lah Macam tu lah, betul lah. Saya harap tu tak, tu, tak terlupa pun Rafidah binti apa. Tapi tak apalah. Ya para fidah Saya, saya rasa itulah para fidah <laughs> Sebab tu ya seorang kan Yang duduk di kursi, kursi mahal ni kan Dan seterusnya Semua yang hadir hari ni Alhamdulillah Sebab kata orang kan, Makan sirih berpinang, berpinang tidak Pinang ada di kota Melaka Makan sirih yang tidak Tegah dek budi dengan bahasa Datang biar nampak muka Balik biar nampak belakang jadi bila nampak secara hormat adab tu kenalah alu-alukan orang yang nombor satu yang paling tinggi pangkatnya hari ini dan sebagai VIP so saya nak berterima kasih kerana hadir pagi ini dan begitu juga bak kata orang berjalan-jalan di atas titi di hujung balai nampak cahaya sudah lama kita menanti akhirnya mikrofon ni sampai kat saya jadi kan tahniahlah kepada mereka yang bakal memenangi cabutan sebab memang sepanjang pengalaman saya hadir berprogram Jarang penceramah terbabit sama Paling kuat pun kita hanya menyampaikan dia kan Paling kuat lah eh? Bertuah lah Dan apapun Apapun Tahniah Kerana pagi ini kita berhadir beramai-ramai Dan pagi ini sudah tentu Momen yang paling mengembirakan buat kita eh? Momen yang paling mengembirakan buat kita Sebab adanya seminar seperti ini Maknanya tak payah kerja Sebab dengan ceramah kan Macam tu lah kan Jadi salah satu cara nak lari daripada kerja Buat-buat lah dengan ceramah tu sebab dia letak cabutan bertuah tadi Dan utamakan yang tempat duduk depan Sebab prinsip orang duduk belakang ni Dia balik orang tak perasan Macam tu lah nak, -nak pula ramai kan nah, Tapi ialah trik-trik ni Sebab saya pun pernah bekerja Dan aku pun lebih kurang kau juga dulu Kan <laughs> Jadi apa-apa pun itulah jujur dan amanah dalam melaksanakan tugas ini adalah satu-satunya tajuk daripada sebuah agensi kerajaan yang sangat berterus terang dengan tajuk. Inilah yang paling dia tak yahlah uh, apa efektif dalam dalam, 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 dalam dalam tanggungjawab. Tak ada tak ada dia tak, jujur amanah jalankan tugas. Memang itulah tu dah habis fikir dah para tu itulah tajuk yang paling <tik> yang paling senang dan straightforward lah kepada maksud dia. Ada orang tu apa tu penghayatan integriti bersempena bulan Ramadan. Dia dia fikirlah macam ini ke memang masa type tu biarkan tak sempat ganti tajuk lain ke macam mana? Macam tu lah... tulah kan. Tak, apa -apa. tak apalah. Jadi, saya nampak para fidah ni dia memang lurus orangnya. Dia memang jenis yang kalau orang bergurau dengan dia memang dia percaya. <laughs> para fidah saya tengok pun saya tahu. Saya, saya boleh baca karakter orang sikit-sikitlah. Cara dia duduk, saya tahu dia dia setengah memikirkan sesuatu tentang makan malam ni saya, saya, saya tahu saya tahu saya tahu saya tahu pernah bila saya tahu kan uh, dan dia semua saya boleh tahu karakter orang yang duduk depan ni pun saya tahu dia kalau yang macam ni kan yang lelaki macam ni tu tu step step awal nak tidur tu dia dia kita boleh tahu kita boleh tahu kan dia ambil yang paling paling selesa sekali tu kan dia dia, dia, dia kita boleh tahu dan jangan risau saya adalah antara penceramah dalam Malaysia yang sangat memahami kehendak audiens saya. Ha -ha. Siapa yang nak tidur boleh tidur. Saya tak kecil hati. Sebab memang dah itu kelebihan orang mendengar ceramah. Dia boleh tidur. Eh? Orang bagi ceramah memang tak boleh tidur. Pernah tengok orang tengah baca ceramah lena dia hebat dia tu. Kan? Eh? Saya takkan marah dia. Kenapa tidur? Saya takkan buat tu. Saya takkan buat macam tu. Saya takkan buat macam tu. Eh? Ha terperanjat kau. Saya takkan buat macam tu sebab satu je saya minta kalau nak tidur boleh tidur Cuma jangan berdengkur ha, Sebab takut ganggu orang sebelah kan Sebab orang sebelah pun nak tidur juga So tidurlah sama-sama ya? -sama, eh? Tidur sama-sama Jujur, jujur kadang, kadang bila kau tak jujur tu kau paksa diri kau Jadi, kan? Sampai macam tu kau buat muka nak bagi segar badan Tak payahlah Faham kan nak nak pelawan perempuan kan Nah, ha. oh lelaki aku baru cakap beri dia menguap depan aku sabarlah kan? Jadi tuan-tuan dan puan-puan hari ini dalam bekerja kan boleh cerita-cerita camah -cerita, tentang yalah tajuk besar dia tema dia integriti. Integriti ni satu perkara yang yang perlu diajar khususnya pada orang Putrajaya. Sebab apa? Saya contoh kami diajar, kami di luar Putrajaya diajar mematuhi isyarat lalu lintas. Yang kau orang kenapa? dekat signboard kau orang tu kalau tak ada kenderaan belok kiri apa masalah kau aku try buat kat kau lebih lah kena saman tau putra jaya je macam tu adakah sebab menteri-menteri dekat sini tak ada kenderaan belok kiri dalam kurungan walau apa pun lampunya Saya rasa dalam seminggu lagi tukar signboard tu. Ya, tapi itulah dia. Itulah maksud integriti. Jadi saya lepas tu bila saya naik Allah dah raya dah kau. Kau menyesal tak letak ringtone macam tu. Kau cakap dengan aku. Raya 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 kau aku tak dengar ke? Aku ni sehari sebelum raya pun ceramah lagi tu. lah sama sebab dia dengar kau bisik pun dengar tau. Tingginya tingginya aku dengar tadi tu. Dalam TV nampak tua kan kau hajar tu. Dak ada dak kan integriti ini adalah kita akan mengamatuhi peraturan apa juga keadaan sekalipun. Itu sebabnya kalau kita tengok maksud integriti tu, maksud integriti tu adalah apa? Integriti tu adalah kejujuran, keutuhan, ketulusan, ketulusan itu adalah integriti. Macam dalam satu struktur dia sebenarnya integriti ini berasal perkataan integer, integer yang dipetik daripada istilah struktur binaan kejuruteraan, engineering. Yang membawa maksud keutuhan struktur. Jadi organisasi itu jadi kukuh dengan adanya integriti. Kan, dengan adanya integriti. Itu sebabnya kalau kita bawa kereta tengah malam, simpang empat, anggaplah tak ada signboard yang belok kiri walaupun tak ya, apa bila tiada kenderaan kan anggaplah signboard tu tak ada tapi yang ada traffic light je kemudian ada kiraannya pula tu kan dia bagi berapa lama lagi kau kena tunggu sebenarnya dia kata, kata kan 120 saat lagi pukul 2 pagi tak ada kenderaan lain saya nak tanya orang perempuan orang lelaki yang jawab tau walaupun kau rasa nak jawab pergi perempuan tolong diam saya tanya perempuan Tak ada kenderaan ni Kau dua pagi Kamera pun tak ada Adakah you all akan tunggu 120 saat lagi Satu Satu dua puluh saat Bermakna dua minit Kena tunggu dekat situ Ada seekor anjing kat tepi tu Dia perhati Dengan ekor dekat gerak-gerak ni nak jalan ke tidak Ini jalan ke tidak nah, Anjing tu mikir Saya nak tanya perempuan You all rasa you all akan tunggu Ataupun you all akan teruskan perjalanan Okey, saya tanya oleh lelaki. You akan tunggu ataupun you terus ke perjalanan? Tunggu. So you all kena faham. Lelaki dah lah tak ramai dan yang berintegriti itu saja yang tinggal. Nampak? Jadi saya sebut dengan tahap walaupun kau perlu berpura-pura keintegritian kau tu, tak boleh kau kau pura-pura eh kita tunggu, tak boleh ke? Sebab itulah orang perempuan Tak ada benda dia boleh simpan kat mulut dia tu ha, kan? Orang lelaki dia Eja, eh, Sebab orang lelaki ni dia memang Makhluk yang paling jujur dalam dunia Adalah lelaki Cuma ada kalanya Mereka ditanya soalan-soalan yang sukar kan? Soalan yang sukar, ha, sukar. Betul ke saya gemuk Abang dia tengok perempuan tak tadi Susah soalan tu Samsu debat dia tanya, "Mana mesti dia tengok perempuan kan? Kau tengok dalam dewan ni. Perempuan dia ramai." Apa tak tengok perempuan pun tadi? Ni tengok ni ramai perempuan ni. Ya, yang pakai tudung tu semua lelaki tu. Jadi tu. Tu paksa kan? Tu paksa. Kan? Lah. Kejujuran kau ketulusan. Dan rupa rupanya kalau tengok integriti ni, kita jangan silap faham Kadang-kadang kita ingat integriti ni hanya berkaitan dengan syurah suah semata-mata Tak, dia lebih besar pada tu Segala perkara-perkara yang baik itu adalah integriti. Integriti. Penuhkan tempat duduk hadapan, integriti. Berpakaian kemas, integriti. Pakai baju korporat, logo perbadanan Putra Jaya, integriti. Datang awal, integriti. Datang mesyuarat awal, integriti. Ya. Yeah. Duduk belakang tapi masih lagi dalam tempat yang disediakan, integriti. Ya. Yeah. Kemudian buat kerja dengan kemas Siap dan betul Itu juga adalah integriti Memperbetulkan kesilapan Mengakui kesalahan Itu juga adalah integriti Jujur dalam melaksanakan tugas Integriti Jujur dan amanah dalam melaksanakan tugas Itu juga adalah integriti So segala benda-benda baik adalah integriti Sebab Nabi pun ada sebut Dalam satu hadis Sesungguhnya Allah sangat suka hambanya Jika melakukan sesuatu amal pekerjaan Dilakukan dengan baik Teliti dan sempurna Punya itu adalah integriti Ya, bercakap benar... Itu juga adalah integriti... Berbuat baik itu juga adalah integriti... Teringat satu kata-kata... Kekayaan yang paling besar adalah akal... Kemiskinan yang paling besar adalah bodoh... Keburukan yang paling buruk adalah terpesona pada diri sendiri... Dan semula-mula perbuatan adalah akhlak yang baik... Saya ulang balik... Kekayaan yang paling besar adalah akal... Kena ada ilmu... Gunakan akal kita dengan sebaik-baiknya... Ya, Kekayaan yang paling besar... Dia ada akal... Maka dengan gaji yang dia ada dia ada pendapatan cukup maka dia tak akan minta lebih walaupun ada orang offer dia dengan tahap dia nak raya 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 raya, raya. Kan? ada orang offer dia bagi duit-duit tepi duit bawah-bawah meja kan side-side ni bagi duit-duit yang haram dia tak akan terima sebab yang ada memadai so dia nak mengejar kekayaan yang paling besar tu akal dia digunakan sebab dia akal dia betul betul kalau aku ambil ni boleh jadi kalau jadi apa-apa masalah besok makan tak habis dah. kemiskinan yang paling besar adalah bodoh miskin betul dia iyalah kena masuk penjara bertahun-tahun dengan tak pernah ada kedudukan dia, maka eh, dia tak fikir ke bukan gaji dia dah besar ke bukan dia dah ada segala-galanya ke rumah besar isteri besar Kan ada anak ramai Dah ada keluarga yang baik Apa lagi nak? Tak Sebab akal dia tadi tak bertindak Maka orang bodoh betul Ayat kita bodoh betul dia tu Kenapa sampai bodoh? Sebab kebodohan tu Ada merupakan kes kemiskinan yang paling besar Keburukan yang paling buruk adalah terpesona pada diri sendiri Syok sendiri kau rasa kau baik Kau rasa kau elok Kau tak tunggu orang lain cakap kau baik Kau sendiri cakap kau baik Orang yang cantik dengan orang yang tak cantik kita buat perbandingan orang yang tak cantik dan rasa diri dia tak cantik orang tu cantik sebenarnya sebab dia sedar diri orang yang cantik tapi rasa diri dia cantik tak berapa cantik tu udah dia tak habis nyampah tu orang yang cantik tapi rasa diri dia tak cantik ya Allah cantiknya dia tapi orang yang tak cantik rasa diri dia cantik kau boleh bayang tak betapa buruknya orang tu Macam tu lah yang perlu kita bandingkan Jadi hari ini dalam kita menggunakan akal kita Maka kita kena jaga Integriti ini telah pun diisytiharkan Sejak daripada zaman Nabi Adam AS lagi Seperti mana ya? Sesungguhnya tidak ada kuasa yang boleh membatalkan ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana Allah Ta'ala sebut macam mana di dalam Al-Quran Bagaimanakah kalian tergamak kufur Sedangkan Nah, maknanya kufur ni mengingkari Allah sedangkan dahulunya kamu mati maknanya waktu mati yang first ni Allah tak sebut kita belum dilahirkan lagi Kena Allah berikan nyawa Allah hidupkan kalian dan setelah itu dia mematikan kalian kemudian dia menghidupkan kalian pula pada hari akhirat akhirnya kalian dikembalikan kepadanya untuk diberikan balasan atas setiap apa yang kamu kerjakan surah al-baqarah ayat yang ke-28 maknanya Allah hidupkan kita ni atas satu tujuan untuk patuh pada peraturan dan syariat. Itu sebabnya Nabi pernah sebut sesungguhnya dunia ini penjara bagi orang mukmin. Maknanya penjara kenapa? Ada peraturan. Bukan semua tempat boleh pergi. Duduk dalam sangka kita tu, dalam kurungan tu, tirai besi. Kalau keluar pun beli kat kawasan lapang tu je. Tak boleh nak lepas pada pagar tu pun, tak boleh lepas. Makan pun bukan semua benda boleh makan. Hari ni nasi ayam, asyik rezeki. Hari ni mi goreng Hari ni itu hilang kau makan Hari ni kuih je Kau buat macam mana? Makan lah Hari ni nasi saja dengan sambal Itu je lah Dan Tak boleh nak cakap Tuan kalau boleh hari ni nak nasi ayam kepak eh kepak Tak kena penampang dengan pegawai penjara Tak dapat dah. Toilet pun share Malahan saya pernah pengalaman pergi ke kompleks penjara seremban Saya camah kat sana ada satu blok bangunan lama Sel yang lama Toilet pun tak ada Lima orang berpasak asak dalam tu dengan sempit mengikut kaki masing-masing. Tak ada selimut, tak ada suar pendek dengan baju singlet tu. Ada satu baldi untuk buang air. Satu baldi dan tempat cebok dia apa? Satu air botol mineral yang dua liter. Dan pegawai penyara tu dua jam sekali akan tukar baldi tu. So fikirlah. Saya fikir, Ya Allah janganlah aku. Janganlah aku masuk tempat ni, Ya Allah. Terfikir saya. Dah lah masuk penjara tu, handphone semua kena tinggal. Memang tak, tak ada siapa. Kalau aku tak keluar ni, tak ada siapa boleh jumpa aku ni. Tak tahu pun aku ada kat sini. Ya, macam Boleh Bolehlah aku lalu kat sel penjara. Ustaz, kenal dia aku. Kan? Macam itulah. Macam tu kehidupan kita. Dan Nabi juga ada sebut. Kebebasan yang sebenar pada seorang mukmin adalah kematian. Mati itu sebenarnya adalah kebebasan. Sebab dah tak ada paturan lah. Orang golek yang kita tu golek lah Orang basuh ke orang siram ke apa Masuk hidung ke tak ada marah Weh slow sikit Pedih hidung aku Tak ada dah mati Dah mati Jadi hidup kita ni ada peraturan Itu sebabnya Jibril pernah sebut kepada Nabi kita Sebagai pesanan kepada kita semua Apa dia kata Hiduplah kamu sesuka hati kamu Kata Jibril Kerana sampai masanya kamu akan mati Sayangilah, cintailah sesiapa saja sesuka hati kamu Kerana sampai masanya kamu akan berpisah dengannya Dan perbuatlah Apa juga sesuka hati kamu di atas dunia ini Kerana sampai masanya kamu akan dibalas dengan setiap perbuatan kamu Dan balasan yang paling bahaya sekali tuan-tuan dan puan-puan sekalian -puan -puan. Dia bukan balasan akhirat saja Neraka syurga ni Atas dunia lagi kadang-kadang Allah dah bagi Itu sebabnya kalau kita nak Sebagai contohlah satu kesalahan satu kesalahan yang paling popular sekali Menerhaka kepada kedua ibu bapa Dan satu lagi kesalahan memutuskan Salah rahim itu paling popular sekali Kesalahan yang paling popular ni Dalam satu hadis Nabi sebut Tidak ada dosa Yang lebih berhak Allah segerakan seksanya di atas dunia Dan simpan seksanya di akhirat Maknanya dua-dua dapat Dunia dapat, akhirat pun dapat Tidak ada dosa yang lebih berhak Allah segerakan seksanya di atas dunia Dan simpan seksanya di akhirat iaitu dosa menderhaka kepada kedua ibu bapa dan juga dosa memutuskan silaturahim. Dua kesalahan ni. Tu sebab tah dunia lagi dah macam-macam bala dapat. Apalah salah aku ni? Apalah silap aku ni? Jadi itu sebabnya kita tengok bab perangai, bab sikap, pentingnya kita menekankan daripada aspek akhlak. Maka Islam menegaskan perspektif terhadap integriti yang perlu difahami adalah beriman kepada adanya hisap dalam urusan kita. Ada akan ada kira. Apa juga yang kita buat. Benda baik walaupun kecil. Orang tu datang masuk dalam dewan yang cantik ni. Dia susun kursi je. Semua tu akan dibalas. Susun kursi untuk majlis ilmu. Siapkan dewan ni untuk majlis ilmu. Ya? Siapkan mikrofonnya. Siapkan macam mana. Keadaan ni macam mana. Semuanya. Orang datang duduk je. Mungkin tak fikir apa pun kadang. -kadang. Tetapi sebenarnya besar ganjarannya untuk orang yang menjelirkannya. Ha, but. dan begitu juga Allah SWT berfirman, tiap-tiap yang bernyawa pasti akan merasa mati dan bahawasanya pada hari kiamat sajalah akan disempurnakan balasan bagi kalian ketika itu. Sesiapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke syurga, maka sesungguhnya telah beruntung. Dan ingatlah bahawa kehidupan di dunia ini, ini point nak cerita tentang integriti. Sesungguhnya kehidupan di dunia ini, hanyalah kesenangan yang memperdayakan. Contohlah oh, Saya pernah duduk dekat kursi tu Saya menjadi seorang pengarah undang-undang Dan penguatkuasaan Legal advisor Saya rasa jawatan tu saya punya Tapi sampai masanya bila tengok Dah tak tahu mana satu part time Kadang-kadang jadi pengarah tu pula part time masa je dah Sebab banyak sangat ceramah kan Saya ambil cuti tanpa gaji Selama setahun dan tak sempat setahun bos dah panggil balik kerja balik sebab susah dia kata second man tak sama advice dengan orang nombor satu so baliklah kerja balik dan masa balik kerja tu dah dah, dah bercampur-campur dah kejap kerja kejap, kejap ceramah bila G2G panggil ceramah minta bos lain bos lepaskan kadang-kadang jauh -kadang, oh, kena kena ambil cuti pagi sampai petang sampai satu tahap aku pun tak tahu mana satu part time so kena pilih so saya pilih untuk bersara bila pilih bersara bila pilih bersara dan buat full time kan memang teringat terkenang terkenang kepada kerja kita yang lama sebab saya sangka masa mula-mula saya bersara tu bangang lah 2 3 hari sebab dah biasa setiap pagi kan kerja panjekat tiba-tiba tak kerja panjekat lain macam rasa nak ajak kawan-kawan minum kawan-kawan panjekat kan kawan-kawan dah ada komitmen ada meeting ada apa semua kan dan PBT adalah agensi yang paling banyak meeting di Malaysia kan uh, ajak meeting ajak meeting kan di Malaysia ni macam tu pernah dengar tak kisah Titanic tu mana dengar kisah Titanic Titanic kan biasa dia langgar kan kita tahu sejarah Titanic tu dia langgar iceberg tu dan dia tenggelam sedangkan dia dikaji sebagai satu kapal yang takkan tenggelam rupanya ada kisah Titanic Melayu Bukan Titanic yang Leonardo DiCaprio dengan Kate Winslet tu bukan. Ini Titanic Melayu. Nama dia nama dia nama dia Titanic Tet Macam tu ya. ha nama dia. Dia langgar tunggul dia. dia tak langgar iceberg. Dia langgar tunggul dia. Dan nak tenggelam tu dia cakap nak selamatkan siapa ni nak selamatkan siapa dia bincang dalam tu. Dia bincang. Ada Mat salih tu angkat tangan. Saya syorkan kita selamatkan binatang. Haiwan tak bersalah dalam hal ni. Orang putih dia memang sayang binatang lebih daripada orang. Cuma tengok National Geographic Explorer tu dia boleh kaji singa tu bagi nama. Dia daripada kecil sampai besar dia tahu kau dia dia bini dia siapa semua tahu. Keturunan dia cucu dia siap nama dah. Ulat gonggok tu dia boleh kaji sampai besar. Kan dia makan apa, dia buat apa, dia bergerak macam mana, semua dia kaji. tu dia kata, selamatkan binatang. Tiba-tiba seorang yang berbangsa India kata, kita selamatkan orang perempuan. Kenapa pula? Sebab barang kemas dia banyak, dia boleh survive. Rantai dia, gelang dia, dia boleh survive oh, Macam tu pula Kena seorang yang berbangsa Cina pula ya. Selamatkan lelaki Kenapa pula? Sebab nanti nama keluarga dia akan kekal Sebab kan Itu kan Itulah Berkelang kabut ni Tiba-tiba seorang Melayu angkat tangan Kononnya nak memudahkan keadaan Macam ni lah Secadangan kita tubuh jawatan kuasa Dia kata ni Nak tunjuk berapa kerap ni meeting orang Melayu ni kan ha, Jadi Tak tak sempat tubuh jawatan kuasa tenggelam dah kapal tu kan? Bukan semua bukan semua perkara kita boleh kita boleh apa kita boleh lengah-lengahkan tapi itulah dia makna kata dunia ni kesenangan yang memperdayakan kita jangan terkeliru dengan apa yang yang ada dekat atas dunia ni kita rasa sebab tu dalam hidup kita ni Allah uji muda dengan tua sihat dengan sakit lapang dengan sempit hidup dengan mati kaya dengan bukan dengan miskin tak Allah Ta'ala uji kita kaya dengan kecukupan. Ada orang kaya tapi tak cukup-cukup. Itu sebenarnya. Itu sebab mak kita tanya lu, apa lagi yang tak cukup? Cakap. Wah, senang. Oh, cukup, cukup, cukup. Kalau tanya, apa lagi yang tak ada? Memang banyak yang tak ada ni. Kan? Tapi mak kita tanya kita, apa lagi yang tak cukup? Mak dah bagi baju kau sepasang. Sepasang je. Anak kita hari ni sepasang ke? Anak kita ni seminggu sampai baju hari Sabtu pun siap. Kan? Ada hari Selasa pakai baju sukan. Hari, hari Rabu pakai baju uniform. Hari Kamis pakai ni. Siap semua sebabnya anak-anak kita hari ini mudah Apa semua benda yang dia nak semua dia dapat Nak nak pula mak dia kerja dekat perbananan pun terasa ya. Ha, kan? Mak dia kerja dekat tempat yang elit kan? Tempat yang hebat ha. Saya kata saya selalu minum dekat depan seberang kemah tu Dekat tempat yang nasi lemak yang kios kecil tu Sebelum saya nak ke jamah mana tu saya selalu minum situ Hampir saja saya disaman oleh pasukan pokok berkuda ketak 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 kata ustaz minum ke tak menyabit <tak>, ni <menyeram> <tak, menyeram> dan ingat kesenangan ini memperdayakan surah ali imran ayat 185 begitu juga dari sahal bin saad radhiyallahu anhu berkata jibril datang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata tu dia kata hidup sesuka hati kamu cintailah orang sesuka hati kamu Buatlah sekati kamu Semuanya akan dibalas Kamu akan berpisah dengan siapa yang kamu sayang Kamu suka Dan kamu akan mati Itu sebab yang kita goma-goma Dan kita tengok Kita so, tengok Bila datang Ramadan kan Bukan semua orang Bukan semua orang happy dengan Ramadan Tapi rupanya ada satu hadis Barang siapa yang gembira Menantikan ketibaan Ramadan Tibanya pada Ramadan Maka diharamkan tubuhnya Daripada sentuh oleh api neraka Tapi rupanya susah nak gembira dengan Ramadan Susah kecuali Orang-orang yang berniaga di bazar Ramadan. Oh, dia boleh cakap orang yang beriman kan. kan? <tuk> orang berniaga tu tak sabar dah huni tapak dah. Ya Allah dapat lima tapak. Ha. Dapat tapak pun tersewa kat orang asing. Ada orang macam tu. Makan-makan duit senang macam tu. Eh. Tuh, ni memang, memang berlaku. Tapi saya dah cek dah tak berlaku di perbadanan Putrajaya. Di tempat lain lah. Jadi mana kata jadi kita semua akan dibalas dengan apa tu sebabnya gembira dengan Ramadan bukan senang saya share malam tu 20 hari lagi Ramadan 18 hari lagi yang seorang tu marah dia ni tak kerja lain ke mengira nah. yang seorang tu pula marah sebab bukan semua orang suka dengan Ramadan ada orang dia nampak dia macam tetamu Ramadan ni ada orang nampak tetamu datang ke rumah dia Ya Allah seronoknya kau datang main masuk ada orang tu okey je oh kau main masuk biasa je ada tak ada sama je ada orang tu, alah dia ni pula datang pula dia kat luar je lah nak masuk dalam pula. Macam tu. Macam tu lah. Macam Ramadan kau tak nak bagi masuk je mana? Dia memang sampai ni. Itu kan? nah, sebabnya ada orang susah dengan Ramadan. Cik cakap dengan anak dia, nak. esok kita dah tak boleh makan lah. Nak mati sangat dah bapak kan tu. Sebab waktu berbuka boleh je makan. Kan? Susah. Terutama pada geng triple Y. Yak-yak-yak dengan GPH geng plastik hitam susah susah untuk grup-grup ni ada orang tu sama je puasa tak puasa sama tapi ada orang tu gembira sangat terutamanya orang Arab gembira betul masuk dia dah siapkan jubah untuk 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 puasa ini dia sejadah dia ini dia Quran yang dia nak anak dia baca masuk aja rejab dia dah terbayang Ramadan kita belum rejab dah terbayang syawal lagi jauh daripada orang Arab Advance Belum satu Ramadan Baju raya dah siap kau oh. Baju raya kita dah settle Fuh oh, lega oh. soalannya bagi mematikan selera kau tu Confirm kau kau hidup lagi pagi raya Orang datang raya rumah Assalamualaikum Salam Apa sedih ni ha, Baju arwah yang tak sempat pakai Nak cakap apa Nak cakap apa kan Itu ha, sebabnya maintain Hiduplah seadanya kita tak tahu ni balik kan belum tentu semua bangun balik ni, belum tentu semua bangun ada yang stay, kenapa? matilah aku dah cakap jangan duduk belakang, seorang tu cakap kan ni contoh lah, contoh, janganlah beralih lah ni contoh je, eh? contoh je kan, patutlah kau perasan orang perempuan kan gemar kalau teori tu, kau perasan tak apa kau perasan semalam arwah ni memang tak gelap weh, rupanya memang mati sangat lah. contoh lah, contoh lah contoh, kan dia ada je teori tu. Ada teori, -teori. Aku dah cakap jangan ambil gambar bertiga nanti tengah mati kan. Ha, aku dah cakap lah. Ha. Kau lah gemar saya selfie bertiga, bertiga, tiga, Cakap ramai. Ha, macam tu. Macam-macam lah. Sedangkan tu tak ada kena-mengena pun. Tak ada kena-mengena pun. Dah sampai masa. Terus, sebab hari ni sementara masih hidup, buatlah kerja yang elok. Jangan kita sibuk nak minta benda-benda kesenangan yang memperdayakan. Kau nampak pembekal-pembekal Cina datang dekat pejabat. Masa tu dekat-dekat dekat area Cina. Apa soalan kau? mana ha, kau tahu dah soalan aku tak ada limau ke tak ada limau ke katanya apa masalah kau boleh beli tepi jalan dekat nilai tu ha 7 ringgit lebih 5 ringgit lebih kau beli satu kotak belambak jangan kau jatuhkan maruah kau sebab dia limau tu kesenangan kau beli-beli sendiri bawa bakul berisi limau sangat borek, payah nak jenjing biar mati dibaham harimau daripada mati digigit anjing faham jaga maruah diri Kena mati, kalau mati kena baham harimau steady lah. Asal dia mati kena baham harimau. Ya ke? Ya Allah besar ke harimau tu? Eh, besar jugalah. Eh, besar bong nyawa lah dia, Eh, nyawalah dia. struggle dia. Ya. Eh. ya Allah, berjuang dia sebelum mati. Ini kalau gigit anjing mampu gelupo langsung mati apa benda ke? Eh? Mana? Ha, nah, tu sebab nak pesan tu. Jaga. Wahai Muhammad, Kemuliaan seseorang mukmin adalah berdirinya dia pada malam hari untuk solat malam dan keperkasaannya adalah ketidakbergantungannya kepada manusia. Empat. Kekuatan nama eh. Kemuliaan seorang mukmin adalah apabila berdirinya dia pada malam hari untuk solat malam, beribadah dan juga keperkasaannya dalam tidak bergantung kepada manusia. Siapa yang bekerja hang ni bergantung untuk mendapatkan keberuntungan manusia, maka dia akan kecewa. Aku kerja rajin-rajin ni biar aku naik pangkat. Aku kerja rajin-rajin biar aku dapat jawatan kanan tu. Aku kerja rajin-rajin biar aku naik pos ni. Biar aku dapat itu, biar aku dapat ni, biar aku dapat ni. Yang bernilai dunia, kita akan kecewa. Minta minta lah bos nampak aku. Minta minta lah. Contoh, sekali dapat APC. Tak dapat APC, kecewa. Macam dia seorang je kerja. Kita ni apa weh? Oh, soalan dia. Soalan dia ini mesti pun orang pindah kerja wey kena kita seorang tu pula seorang tu pula ya dia je yang boleh nasihatkan bos ha seorang tu kan ha oh. dia kena sungguh sikit cerita tu baru dia berada dia sampai kat hati dia haalah aku tak terfikir pun betul kau cakap tu kalau kau nak dapat APC ni ke? APC ni dapat apa sangat cuba fikir balik APC pertama dapat apa tak jangan nampak sangat kau nak duit tu sebut sijil dulu sijil Sijil tu yang kekal tau Duit tu iringan saja kau faham? Apa pula apa-apa duit? Oh, perempuan tu lah perempuan siapa sebut tu duit seribu siapa siap, -siap amal tu duit seribu tu Kan sedangkan Kalau kita kerja elok-elok Kita tak dapat anugerah tu pun Sebenarnya tu lebih baik ya. Tu belum cerita lagi marah benda lain HR ni kan kau tengok kalau khusus sampai Singapura, khusus sampai Thailand, Bangkok, kau hantar dia. Khusus ke Bangi yang takut. Dia kata, macam tu lah. Jadi, jadi hal. Aku tahulah aku pernah kerja macam kau. Pengarah-pengarah lain semua begini. Korea lah, New Zealand lah, Australia lah. Sama-sama Bandaraya bersejarah. Itulah. Entah tu. So eh, penggubalan undang-undang Itulah tu okey tapi syukurlah biar dekat boleh balik awal kan betul kau marah tak dapat APC ada orang cakap aku ni kerja macam mana pun ayat yang paling bahaya kita selalu sebut aku ni kerjalah macam mana sekalipun memang aku tak ada rezeki ayat tu bahaya tujuh perkara kita nak dalam dunia ni, Tuhan dah bagi empat, kita sibuk cakap tiga benda, kita tak dapat, Samsul debat, berbelas-belas tahun servis, tak pernah dapat pingat, dia orang kata, saya kisah apa, saya ada pingat SDR, senior doktor, saudara, <tulah> tu sebab saya tak suka, saya tak bagi orang panggil saya Ustaz Samsul debat, saya ber, SSD. Itu sebab kawan-kawan uh, uh, minta maaf, SD tak dapat datang. SD dia dah, orang dah booking dia dekat sini. Bukan statutory declaration, no. SD, Syam Surubat. SSD, saudara Syam Surubat. Bila Kau orang sebut, USD, Syam You start Syam Surubat, USD. Takut kau tak boleh bayar. US dollar kau. Nah, tapi saya tak tahu lah, bayar berapa ini pun saya tak pastilah. Kan? Saya... Okay, yeah. Kan? Belajar bersyukur dengan apa yang ada. Kan? Perbadanan Putrajaya dapat bagi saya naik kuda tu sekali, dua kali pun saya okey dah. Pergi kau gayat tu, kuda tu macam mana kau adjust Bagi break dia macam mana? Kau tahu kau tahu kau tak, tak, laju, tak, tak, tiba dia break, tak, Macam mana kau buat? Kau gambar bahagian mana yang dia berhenti tak <guluh> kan, kan kita tanya banyak soalan kan itulah saya ni jenis suka mengkaji suka mengkaji itulah jangan kecewa banyak lagi benda Allah bagi kat kita kita harapkan minta-minta lah aku kerja. selalu jadi cantor hidup kita aku okay, minta aku kerja mudah aku dapat lah PC tahun ni nak nak pula kita dengar orang ni dah dapat orang ni dah dapat dekat pejabat kita kau kau pula Tinggal kau je kita dapat tahun ni kau lah ni tahun ni kau lah ni sekali tak ada sekali tak ada nampak macam tabah kan eh, tak ada lah, tak ada rezeki lah ya. no, Macam mana Tapi kau dekat belakang Dah lah, memang inilah nasib aku Dan bila kita dah mula kecewa dengan hidup kita Mulalah kita mengintai peluang-peluang yang negatif tu Orang ni nak bagi ni, orang ni nak bagi ni Kita kawan-kawan mah Semua orang mengaku kawan Waktu nak bagi kita benda yang tak baik ni Jangan Hati-hati Hidup dalam dunia ni nak selamat Lima elemen kena ada Pertama sabar Sabar. Sabar. Baik dekat tempat kerja, baik dalam ala rumah tangga. Sabar. Jangan menuduh suami begitu, begini, suami begitu, begini. dan semua suami. Lelaki memang macam tu lah. Jangan. Jangan disamakan. Walaupun namanya sama. Aku tak sebut, kau jangan sebut boleh tak? kena aku juga dengan abang aku dengan abang Samsu kau-kau dua-dua kena <laughs> sudahlah dia kata gambar aku kat umrah dah macam tengah tunjuk macam kan tak gunanya jantan hari-hari camah -hari, -hari pasal kahwin sudah yang kahwin tak gunanya jantan dia ilah lah ilaha pahal ni kan dulu minat beliau tapi kan boykot camah semenjak ada, ada kes dengan Irakaza ni memang boykot camah beliau dia cakap aku Saya pun jawab balik Kau cakap siapa ni? Kau cakap Samsul lain ni? Habis kau bantai kau tahu tak aku ni siapa? Tak, tak, tak Bantai jawab Sorry Ustaz Salah info Bukan salah info Kau yang tak nak mengkaji Tapi walaupun Even if Even if Itu adalah benar kita siapa nak menghukum orang Tetap kita tak ada dalam rumah tangga orang Kau komen Sudahlah kalau kau dah tak suka ceraikanlah dia Kau siapa Kau bukan unit runding cara mahkamah syariah Nak nasihatkan orang buat macam tu Bahagian komen tu Kau kalau nak dapat pahala tulis yang baik-baik Saya doakan kalian berdua baik-baik sahaja Minta yang baik-baik daripada Allah Kau tengah puasa kau cakap macam tu Kau cerai dengan lah Jantan semua sama Bawah tu ada komen, Amboi, suami dia. Oh, perempuan dia boleh bantai lelaki macam tu. Luar lelaki boleh bantai perempuan macam tu. Suami boleh tak bantai isteri macam tu? Tak boleh. Segala pengorbanan dalam dunia ni adalah milik wanita. Kau fikir kau kerja teruk, kau berkorban. Lupakanlah. Saya korban macam-macam Saya lahirkan anak Jaga anak bagi anak makan pakai Saya cek rezeki Saya bagi abang pinjam dulu ingat tak Saya bagi duit segala kalanya Masa saya semua untuk keluarga ni Saya berkorban macam-macam dah bang Itu ayat dia Kau jangan balas Sebab bila kau balas Kau akan menyesal Habis abang ni buat apa? Kau balas. Abang buat apa? Abang pun bekerja pagi sampai petang. Abang sampai tak balik. Tahu tak? Itu tanggungjawab. Kau tengok. Kau tengok. Itu sebab bila lelaki tidak berkorban begitu, kau akan dituduh tidak bertanggungjawab. Itulah lelaki senang, senang saja. Bila kita bercuba, bila kita cuba menjadi seorang yang sangat bertanggungjawab dengan statistik satu lelaki bersama dengan 13 wanita, kita dikatakan tidak bertanggungjawab. Satu lelaki 13 perempuan tau. Tu belum cerita lagi yang ada tu pun sibuk nak jadi perempuan. Kau dah elok-elok senapang yang kau nak tukar apa? Aku tak faham betul lah. Lepas tu, keluar lah statement tu. Sakit hati aku. Saya akan buktikan yang saya boleh mengandung. Peluhotak kau. <SILENGALAN> Ada seekor tu. <SILENGALAN> tak pening kepala. Dekat KLIA pakai jubah sampai depan Kak Bah kaya terlekung. Tak pening kepala. <SILENGALAN> Tapi bukan orang Malaysia lah. dengan orang Australia, kau orang Thailand. Macam tu lah. <SILENGALAN> <dengan jalan. SILENGALAN> tu lah cerita tadi bila kita rasa kita tak bersyukur okay, pertama sabar kedua syukur syukur dengan apa kita ada kita ada hari ni kita ada kerja kita duduk dan mana ada kerja ada tugas ada ada gaji bulanan malahan diumumkan bonus insentif untuk perpadanan Putrajaya staff berapa dapat Puan Afidah berapa dapat itu berapa ha? umum mah? berapa berapa tak aku tanya berapa kau apa? Ha? Kau praktikal eh? Kau buat apa depan ni? Praktikal ke apa tak? Ha? Praktikal? Kenapa kau tak bagi pengarah jaga benda ni? Nah, tengok, tu contoh lah kan? Tu dia kata, kenapa dia tanya kita anyway Dia kata kan? Ha. Yes, tak? tak, umum hari tu insentif dapat berapa? Seratus Berapa? Berapa tujuh ratus? Oh sama macam Yang dia mau Untuk raya? Untuk raya dapat tak? Tak apalah kita abai dengan lah Bagi menghargai jasa penjawat awam, oh, tentulah kata menteri itu. Dan ini kita akan berikan insentif kewangan sebanyak RM700. Yang kat Parlimen tu tak sedar diri tu. Tak, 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 Gembira sangat. Cuba kalau menteri aku bagi bonus macam tu. Amjam. Apa perasaan kau? Last kaki tangan awam dapat setengah bulan gaji zaman Tuan Abdullah Ahmad Badawi. Sebulan gaji zaman Tuan Dr. Mahathir Muhammad. Tolong fikirlah sebut benda ni. Samsul Rebat dia boleh sebut Sebab dia dapat dia sara tu dia boleh sebut Bila kau dapat tujuh ratus Yang pencen dapat berapa? Separuh <Sessizuk> <Sessizuk> Betul kan? Tapi bila ada dia sebut tu Perkataan syukur datang Ada tiga golongan penjawat awam di Pembadanan Putrajaya yang boleh dengar insentif tu tujuh ratus ringgit Tujuh ratus ringgit. Golongan pertama. Baik. Tak yah. Golongan pertama. Golongan yang kedua. Okeylah. Pada dulu lima ratus. Okeylah. Naik dua ratus. seorang tu pula. Dan golongan ketiga. Berlari pergi kat mesin ATM yang kat depan tu. Cocok. Tak ada pun. Boy. Belum lagi berumum. Dia excited sebab dia dah janji nak tukar kasut koyak anak dia tu. Dia dah janji nak tukar kasut anak dia yang koyak. Dia dah janji nak bawa anak bini dia pergi makan. Dah lama tak pergi makan kat kedai Tom Yam tu. Kedai Tom Yam je. Bukan macam orang menit. Tak masuk menit. Tak bayar menateh. Menateh nguh. Menateh nguh. Iya. Itu sebab kita belajar syukur nak tengok syukur kan masuk dalam bilik bila balik rumah kan tengok buka buka pintu bilik anak tu sebab lelaki balik rumah jangan terus masuk bilik sendiri masuk bilik anak dulu tinjau buka tengok anak kita bergelimpangan tidur ya Allah ramai betul anak kau ya Allah kita bukan ramai dia mana pergi seorang buah katil seorang la ilaha illallah ilah. syukurlah aku kita akan syukur tau, tengok anak kita ya Allah dah besar-besar comel je anak kita waktu tidur paling comel kali kau tunggu dia ada nyawa memang hilang nyawa, -nyawa kau sekali nampak tak syukur Dan tengok ya Allah kau bagi aku rezeki anak-anak ya Allah dalam kita kerja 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 kita tengok tiba-tiba anak dah besar kan lepas tu masuk bilik sendiri lah kau pun dah besar masa bila lah kau besar tak sempat abang memerhatikan pembesaran kau ni kita belajar syukur yang ketiga, tawakal. Dah kita buat, kita serah pada Allah, tawakal. Yang keempat, reda dengan apa juga yang datang kat kita. Dan yang kelima, yang kelima, ikhlas. Ikhlas tu mustahak. Sebabnya dalam hidup kita ni memang kena ada macam tu. So dalam bekerja pun sama. Dalam bekerja pun sama. Itu sebabnya, nak berjaya dalam hidup, lima proses tak boleh elak. Pertama prosesnya panjang. Dan saya kaitkan dengan ikhlas tadi sebab apa? Bila ikhlas, kita tak kisah. Dapat ni tak dapat, tak kisah. Sebab kita tidak mengharapkan ganjaran manusia yang kita harapkan ganjaran pada Allah. Itu sebenarnya. Berapa ramai orang yang duduk kat dalam ni, bukan ni kerja pertama dia. Ini bukan kerja pertama kita. Ada yang pernah cuci pinggan, ada pernah kerja kilang jadi operator. Pernah kerja jawab call. Pernah kerja buat sale, bawa barang sampai bawa piko bag tepi tu. Dekat tempat kena kedai makan tu. Macam tembok muka ni cakap. Ini memang tak apa bang. Tengok je dulu bang. Tengok je dulu bang demi nak mengejar komisen ada orang pernah buat insurans ada orang pernah buat macam-macam tapi akhirnya kita dapat job yang stable dekat sini stable lah tak kena transfer sana transfer sini kalau transfer pun dalam department aja close service lepas tu kita masih lagi boleh buat paper dalam full council untuk bentangan supaya bonus kita tak sama dengan orang masih boleh buat yang kau nak rahsiakan sangat tadi tu lah Kau ingat aku bangang kan tentu. <laughs> <laughs> aku tahu lah. <laughs> Itu yang baru ni ada orang putar belikkan statement saya keluar dalam Twitter. Sudahlah kau nak camar pasal kahwin, camar pasal kahwin lah. Kau sibuk pasal doktor, pahal. Dia marah tu ya? Sebab saya tegur pasal isu doktor bogok baru ni. Saya tegur, saya kata kerajaan negara kita sekarang ni tengah dalam keadaan yang tak berapa baik terutama daripada aspek kesihatan. Kes COVID semakin teruk. Makin naik sekarang ni jangan tak tahu kat tempat awam kita disarankan still pakai mask. Sebab dengan tahap tu doktor-doktor nak mogok baik ke tak baik pada keadaan ni? Tak baik. Kalau kau nak cerita pasal-pasal kontrak, saya sebut, saya sebut PBT sini tanya. Ada orang tu dah 20, 30 tahun kontrak pun ada. Tengok dekat jawatankuasa Jawa, ada tu kontrak dalam kontrak tak ada kontrak yang tergantung, tak ada tanah ni. Mewujudkan sebab nak melicinkan kerja-kerja kita. -kerja Tu saya kata, jangan putar belitkan kenyataan saya. Kan, statement saya tu jelas. Saya kata, bukan itu yang sesuai. Buat masa ni, hantar union yang power, power tu, kau pergi jumpa dengan menteri. Minta menteri revise. Kan lebih baik. Sebab dalam Malaysia ni, bukan isu kau je nak kena jaga ni. Banyak lagi. Dalam ke kementerian, dalam perbadanan, daripada majlis-majlis perbandaran, majlis daerah, majlis bandaraya, lagi banyak masalah. Kan? Bukan cerita dia. Terutama dalam bab jawatan kontrak. Ya. Ada orang tu belum cerita lagi kontrak, kontrak, kontrak. Ingat dia dapat. Oh, anak saudara kawan dia dapat. Bercakap macam, ya, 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 dapat kerja. Hmm. Bodoh melantun terlantun bagi kerja pegawai. Manda pening kepala Tak, bukan di Pembangunan terjaya tempat lain. Hmm. Okay. Syukur, ikhlas eh, kerja. Sebab rupanya Tuhan bagi benda lain. Contoh eh contoh. Apa benda yang kita nak dalam dunia ni? Yang kita kena orang kejar kenikmatan ni, orang ambil rasuah, orang ambil duit-duit lain, orang tipu klaim dan sebagainya. Sebab semata-mata dia nakkan satu benda. Dia nak ada beberapa benda dalam dunia ni yang dia tak pernah capai. Hakikatnya jauh sangat nak capai benda tu. Dengan duit yang tak seberapa yang kita tipu tu. Contoh, nak apa? Bagi saya satu. Sebut je apa cita-cita satu bagi. Rumah besar. Okey contoh, kata je tak kisah. Tak heran pun kalau kita nak rumah besar. Hey, normal orang nak rumah besar. Siapa tak nak rumah besar? Rumah besar, mewah kan? Lagi apa lagi? Kereta, nak kereta mewah. Lagi apa lagi? Duit banyak. Lagi apa lagi? Emas. Ada orang tu cakap, nak emas. Jongkong. Gantung dekat leher macam ni. Huh? Dia jongkong. Weh. Dia kena Satu lagi apa? Apa dah? kuasa pangkat lima perkara ni kalau saya ambil salah satu yang tak ada kena mengena dengan lima ni kita rasanya tak ada guna lima-lima ni -lima. contoh ambil nyawa mak kita tak tak ada nilai dah lima-lima tu -lima. tanya orang yang dah tak ada mak puasa ni dengan raya ni dia tak sama macam mana dia beraya dengan mak dia ada dulu timpa kita kejar tapi bila dah hilang mak hilang ayah dah hilang family Masa tu pangkat ni apa yang kita ada ni ya Allah kan best kalau arwah ni ada lagi untuk serasa benda ni aku ada ni. Kita terupa benda tu. Itu sebabnya hati-hati dalam meletakkan target itu. Dan kena perbetulkan. Kena ingat walau apa pun target kita dalam Islam matlamat tak pernah menghalalkan cara. Itu sebabnya bekerja kena bekerja dengan baik. Kita bekerja, prosesnya panjang. Bukan tiba-tiba jadi macam ni. Kedua, kena ada komitmen. Kerja kena bagi komitmen. Jujur dan amanah melaksanakan tugas salah satu berkomitmen. komitmen. Ketiga, yang kena ada fokus bukan buat benda-benda lain. Dalam bekerja sibuk buat benda lain sebab benda lain tu datangkan income kat kita. Akhirnya kerja hakiki tak dapat dibuat dengan baik, maka dia akan jejaskan satu perkara yang disebut sebagai keberkatan rezeki. Keempat, kena ada disiplin, kepatuhan pada peraturan dan undang-undang dan yang kelimanya perlu ada yang disebut sebagai keberterusan ataupun Puan Rafidah sebut sebagai konsistensi ataupun saya dengan kawan-kawan penceramah sebut sebagai istiqamah tak boleh hari ni rajin besok malam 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 rajin balik kejap buat kerja kejap tak tak boleh kita tak akan berjaya dengan cara itu dan dalam bekerja ni prinsip-prinsip yang kena ada dalam diri kita yang pertama kita kena jujur jangan menipu tipu klaim bukan tambah pendapatan Klaim ni bukan tambah pendapatan. Klaim ni sebenarnya nak cover balik sebahagian saja daripada apa yang kita dah belanjakan. Mileage. Bukannya kita boleh klaim setiap sen kita keluarkan. Dia akan ikut kelayakan kita. Lodging. Tempat tinggal. Hotel. Kita tipu risit pun. Macam mana pun kita kena faham. Kelayakan kita hanya berapa je. Overtime. Tak boleh lebih daripada 1 per 3 gaji. Dah beritahu dah buat, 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 buat melainkan ada kelulusan khas daripada Daripada pelibat mesyuarat pertakbiran, pengurusan so, dalam hal ini kita kena ingat, jangan kita tipu tipu klaim bahagian kewangan pun tanya, kenapa klaim awak tinggi dengan tahap semua pergi khusus tempat yang sama jawab dengan jujur jangan kau marah, macam duit mak ayah kau, kau marah dia mana bahagian kewangan mana bahagian kewangan oh bahagian kewangan memang dah tak, wujud wujud dekat perbandaran putera mana bahagian kewangan mana Tak kau jangan risau lah. Aku tak tanya soal. Aku tanya siapa je. Kau jangan risau. Tak ada soalan susulan untuk tu. Mana bagian kewangan mana? Oh tu bagian kewangan tu. Dia biasanya memang dia sebaris tu memang kewangan. Betul ke tidak? Betul. Ya Allah betul. Daripada mana sampai ke mana? L lima orang ni? Allah bang. Dia pun tak nak dia tak nak dia tak nak terabit dengan benda ni. Tapi betul, dia selalu kena marah. Bagi query kena marah macam duit mak ayah. Sebab bukan duit mak ayah dia lah dia buat macam tu. Duit tu amanah, dia kena jaga. Jawab je lah dengan jujur. Saya sebenarnya tak tahu jalan. Dekat rambut yang besar kat Putrajaya tu, dua round saya pusing. Simpang manakah yang harus ku tuju? Sebab kalau orang lelaki dia senang, orang lelaki dia senang. Orang perempuan ni dia masalah sikit dengan GPS. Dia kan peduli sangat apa orang tu cakap. 300 meter, turn left. Tak ada. Dia siap tutup suara ni. Mening kepala. Tu dengan suami bergaduh, biarlah kita buat kereta, biarlah kita tengok map. Jangan bagi dia. Kau elakkan konflik dalam rumah tangga kau. Okey, okey. Orang oh perempuan. Belum lagi, belum lagi. Depan, depan, panggil, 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 panggil. belum. Belum, belum. Abang, situ simpangnya bang. Itu masalah. Itulah masalah, itulah masalah dia kan. Memang bergaduh lah kau. Dan orang perempuan yang paling hebat sekali apa tau. Kita kena faham tau, lelaki gelanggang dia kat mana. Perempuan gelanggang dia. Orang perempuan gelanggang dia rumah. Rumah kemas itu semua. Biasanya, kebanyakannya perempuan rumah kemas, baju mana, lipat yang ni kat mana, kasut kat mana, stoking kat mana. Semua perempuan, garam, gula tu. Kau bagi suami, sekarang abang cakap, gula kat mana? Oh, memang seminggu dia buat kajian tu. Kan? Tapi orang lelaki, gelanggang dia kereta. Oh, kereta kemas. Oh, perempuan, kau tengok kereta. Minit mesyuarat yang lima bulan lepas, ada lagi belakang yang kasut dekat dashboard astagfirullahalazim macam kata macam mana tu bos saya pah betul lepas tu lah sepas sikit itulah ayat dia gelazim tempat kata saya Se saya -se sepas sikit nah itulah ayat dia orang lelaki tak cukup pantang dia tiba oleh lelaki kalau orang perempuan bawa kereta dia dia akan perasan bertanda ni bertanda eh hey, usah setanda ni kau tahu jawapannya apa tadi tak ada betul tu jawapan Jadi salah kita lah tu, salah kita. Salah kita, kita yang tak perasan. Contohlah. So, ingat balik-balik semula tadi. Jangan salahkan. Sekarang ni kita kena tanggungjawab. Jujur, jangan tipu. Jangan tipu. Kedua, jaga amanah. Pergi pejabat, bawa anak. Duduk dan diam, mama nak buat kerja. Putera Jaya. Mama lah. Eh, mana ada mak apa benda mak. Mama, jujur dan diam, mama. Tak padan duduk dengan kampung. Asal mana? Lukut. Asal mana? Ha, Pagi sulung. Pagi Jawa. Ha. Kelemak lah. Mama kelemak agak-agak lah. -agak. Hmm. Duduk mana? Prisin. Tiba-tiba dekat Seremban ada satu taman perumahan pun sibuk pakai prisin. Nyampah aku. Lorong tak berapa banyak prisin. Nyampah aku. You, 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 duduk presid mana? Eh, eh, eh. Ada lampat di kat situ tak payahlah kan. Eh. Pakailah lorong ke jalan ke pun masalah kau, nak standard sangat presid. Mama nak buat kerja ni duduk dan diam. Nak ambil kertas orang selai. Ambil kertas orang selai perbadanan Putra Jaya punya kertas tu. Nak ambil pen orang sebatang. Kalau benda kecil macam tu tak boleh jaga amanah apatah lagi amanah lebih besar. Tu. Kan. Ambil kunci ni, Mat, sini. Ambil kunci ni. Nak pergi hantar dokumen. Tak, tak ambil kunci ni, hantar kereta saya dekat sana pergi servis. Suruh budak-budak serviskan kereta dia. Sebab dan lain-lain tugas yang diarahkan dari masa ke semasa. Saya dah cakap kena contohi perbananan Putrajaya dalam hal ni kerana mereka tak begitu. Kau pun terfikir, ha? Huh? Ya ke? <laughs> kan? Guna kereta jabatan pergi beli barang dapur. Tentu. Tak kena lah macam tu. Kan? Tak, tak, tak. ni, ni saya cerita kat tempat lain. Itu sebabnya Puan Afi dah pilih tajuk ni. Tak ingatkan balik betapa jujur dan amanah ni. You all. <laughs> Betul. Jaga amanah. Ha? Jaga amanah kita. Yang ketiga, jaga hubungan satu dengan yang lain. Sebab tegaknya organisasi kita disebabkan kesatuan antara satu dengan yang lain. Banyak jawatan-jawatan yang terbabit dengan SPRM. Usaha siasat digedah dan dijatuhkan berpunca daripada orang dalam sendiri. Bukan orang luar. Kalau ada kudis, ada ruam, boleh sapu lotion, sapu. Boleh sapu ubat, sapu sendiri cepat-cepat. Itu gunanya unit audit dalam. Bila tegur cepat betulkan. Jangan sampai orang luar doktor pakar datang. Bila doktor pakar datang, dia tak percaya ruam tu kat situ je. Dilondehkan satu badan tu. Habis semua kena. Faham maksud saya? Itu yang kita tak nak. sebab hati-hati. Perbetulkan. Jaga hubungan satu dengan yang lain. Jangan sibuk jatuh menjatuhkan dari satu dengan lain. Padan muka kau puas hati aku. Dia tak tahu dengan kau-kau jatuh sekali. Yang pertama sekali yang kita kena buang dalam hati kita, buang perasaan tamak. Kongsi tak apa, faham مو budak? Ingat. Jangan tamak, kongsi tak apa. Faham ke tak faham? Tak, saya dia ada beza faham dengan setuju. Saya tanya faham ke tak faham. Faham, setuju ke tidak? Ha tengok. Apa yang kau orang fikir? Budak tiga ni dah menyesal duduk depan ni. Kau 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 ready. Kejap ni nak balun kita lagi ni. Kata, tak ada. Okey, okey. Eh, risau so, eh. Tak adalah. Macam tu lah. Jangan kita tamak tu maksudnya. Kita jangan nak punyakan satu benda tu kita seorang. Je. Tapi mana kita boleh share, boleh sedekah. Boleh kongsi maklumat. Kongsi. Yang kau orang fikir kongsi tu je lah. Ilaha ilallah. Ilah sebab apa saya beritahu orang perempuan? Orang perempuan macam tu. Kan? Oh, orang lelaki okey Pak, <tuk> dia kata. Tak maksud saya sedekah. Tolong orang. Tolong. Apa yang kita Kena ada maklumat simpan sendiri. Pandang muka kau. Pandang muka kau. Jangan. Yang kedua, jangan sombong. Tak ke mana pun kita. Macam saya. Lu, pengarah undang-undang. Sampai masa pencen. Wuih, dia nombor satu dalam pejabat tu. Tiba-tiba kat ujung masjid tu, dekat tepi tiang. Kenapa tu pencen lah Pencen lah Nak cakap apa Kan Hari tu saya dah tak ada kerja Entah macam mana saya call PA saya Nama dia Syima Saya dah lama tak call. call PA pejabat Saya selalu call dia dulu lah. dialog yang saya cakap Bila saya call dia kan Sedih dia Hello Assalamualaikum ya, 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 ya Tuan uh, Boleh tak tolong cek Besok saya ada meeting apa-apa Tuan janganlah Saya sedih dah lama tak dengar Tuan tanya saya soalan tu, dia tu. Hmm Ya. Dan kau orang pun aku tahu lah perangai kau orang. Kalau nak jumpa pengarah, kau takkan terus jumpa pengarah. Kau pergi bilik Wahyu dulu kan. Kau pergi jumpa PA tu. Bos okey tak? Tak okey. Kau nak minta apa-apa memang tak dapat ring. Jangan kau <tuk> masuk. aku tahu dah. Aku tahu dah perangai kau tu. Bawa file tinggi-tinggi, bawah tu borang cuti. Aku tahu. Aku tahu semua. Dan pengarah, -pengarah ni Allah taklah bagi kelebihan, kita ada deria yang ke-8 ke-9 tau. Saya so, tak tahu kenapa. Bila saya jadi pengarah tu, apa keputusan saya ambil mesti ada. Contohlah, Daripada nilai saya nak pergi semban masa tu ada meeting apa lah. So belum pergi tu macam tengok sempat eh singgah je minum lapar lah, pula rasa. Kau jadi risau. Aku tempat aku berhenti mesti puak kuasa aku dekat sana. Satu van pula tu. Berjemaah minum dengan gembira. Tapi tak kisahlah, fahamlah. Dia mungkin nak kerja tu, dia minum sekejap. Fahamlah. Tapi bila saya sampai, Assalamualaikum. Salam, ya eh, tuan. Kita nak sudah nangis. Air penuh lagi. <laughs> <laughs> apa yang kau takut? Kan? Macam uh, betul Kan? Jangan sombong. Nak belagak dengan apa? Penyanyi dia pun. Punya hebat suara dia dulu. Tarik sampai ke langit suara dia. Akhirnya masuk ke Gavaganza. Minta nyawa nak nyanyi lagu sendiri. Kan? Nak sombong macam mana? Kalau dia paksa gak note tu sampai ke langit, dengan dia dia ke langit. Macam mana? Pelakon tu, pelakon jadi hero. Sudahnya pelakon jadi atuk, jadi ayah yang kena tinggal. Sampai masa dia. Kan? Kita nak sombong dengan apa? Rumah kita. Oh, lawa betul rumah dia gila kau. Lawa gila. Tiba-tiba tahun ni pergi dekat Putrajaya, berlambak lagi rumah yang lagi besar, lagi mewah dan lagi lawa. Cuma kadang-kadang penyodoh bilangan dia tak tepat lah. Hanya dia kata, Hanya Hanya 1.2 juta ke Kau belajar bahasa Melayu ke tidak dulu ni Kita lah kalau beli rumah harga sampai 3-4 juta tak tahu lah Kalau beli rumah harga 4 juta aku ingat Rumah tu besar lawa dah Tolak gaji ni betul Campur dengan gaji bini dengan gaji mak Gaji adik-beradik semua tolak tu 4 juta sebulan punya potong-potong kau bayangkan buat loan 30 tahun Memang wayar aircon tu terkeluar lah. Memang aircon tak pasang. Wayar dia tu terkeluar. Dengan Dengan hook kipas Memang lengang lah. Bergema-gema cakap tu. Bini pun bang, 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 bang. Jom makan, makan, makan. Memang kau tak dapat makan. Kau pergi kat dinding tu, kau jilat ni. Hul, macam yeah. <laughs> tu Macam tu lah kan. Gila betul lah orang ni. Mana datang duit dia kan. Kita fikir, tak semua rezeki masing-masing. Allah tak bagi kita tu. Tapi Allah bagi benda lain. Jangan kita sombong Yang ketiga apa Jangan Jangan dengki Jangan dengki Orang dapat APC kau marah Biarlah kita tak dapat APC Cepat tengok orang dapat APC jadi apa Panjang muncung tu Kau tengok dia bukan kerja pun weh Macam mana boleh dapat APC Itulah pasal puan Pem kau -pem main kau gelak ya eh? Kau-kau tinggalkan siapa kau cakap Betul. Orang dia... Tengok-tengok. Jadi, biarlah kita tak dapat APC. orang pun tak perhatikan kerja kita, betul tak? Dah tentu-tentu pemalas. Bukan. Maksudnya susah hati juga kita orang tengok kerja kita selalu macam tu, susah. Kita nak freedom of work ni, kita nak. Kita nak. Orang naik pangkat, kita tak naik pangkat. Tapi berapa ramai orang naik pangkat, lepas tu mungut. Tahu sekarang kerja banyak betul Memang macam lah. kau nak naik pangkat Orang Malaysia ni kalau boleh Nak pangkat tinggi Gaji tinggi Tapi tak payah kerja Kalau boleh Mana datangnya Tak dapat Kau ingat Puan Rafidah boleh settle macam tu je Dengan duduk macam tu Settle tak settle Dia balik ke, dia kena buat report Program ni apa Pastikan settle claim Bayar pencama sebelum dalam tempoh 3 hari Dah ni contohlah, contoh lah contoh Saya <laughs> <Serta> tak cakap saya <laughs> Ya yeah, yeah. Betul Semua dia kena buat ni lah Report program Yang seorang tu kena ambil gambar Make sure ada aktiviti-aktiviti Daripada jabatan berkenaan Ada aktiviti dia buat ha, Kami mengadakan Camah integriti nak, nak report balik Kat Institut Integriti Malaysia Berapa banyak program yang kau buat Lepas tu sumpah ikrar integriti Buat tak buat Setiap kali pimpinan pagi Buat Semua kena report tu Bagian HR juga Jawatan-jawatan, perjawatan, HR juga. Lupus jawatan, tambah jawatan ni, HR juga. Yang kena kecam, kena kaji, HR juga. Walaupun pengarah-pengarah yang tekan dia. Betul Puan Rafina? Oh tak, memang, memang -mem tak buat lah. Oh. Lambatlah kelima aku ni. tak adalah <tid> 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 saja je. Tapi betul. Jangan kita dengki. Dengki samalah ertinya seolah-olah kita mempersoalkan apa yang Tuhan dah tentukan untuk orang lain. Itu je. Tapi standard dia macam mana? Standard dia adalah kita gembira dengan orang. Dengan dengar dia naik pangkat weh. Ya ke? Alhamdulillah. Papal boleh minta tolong dia kan? Senang. Dia beli kereta baru. Ha? Juga. Dia tu dah lah rajin tumpang kereta. Boleh kita tumpang kereta dia kan? Ha, nanti buat time isi minyak, bawa buat tidur. tu contoh. Eh, dengar anak dia dapat semua A. Ya ke? Dia tak sangka ada juga anak-anak staff kita yang pandai-pandai. Eh? Gembira. Dengan-dengar pengarah kita dia pergi haji. Ya Dapat pergi haji tu ni. Oh Alhamdulillah. Aku nak minta dia doakan lah. Nanti doakan saya tahu. Biar saya boleh pergi haji juga. Ah, oh, boleh. Kau dah daftar ke belum? Belum lah. Macam mana? Siapa yang baru daftar hari ni. InsyaAllah. Saya baru tanya dua minggu lepas. Siapa yang baru daftar hari ni. InsyaAllah boleh pergi pada tahun 2134. Tiga kali mampu hidup. Mampu hidup tak boleh pergi tu. Mampu hidup. Belum, belum, belum. Mampu hidup. Belum, belum, belum. 2134 kau jangan main-main. <laughs> ha, pergi register cepat. Ha, pergi umrah pun boleh. Siapa nak pergi dengan Samsul Bab, pergi bulan 5. Saya tak terikat dengan mana-mana travel. Saya tak terikat. Sebab saya uh, bulan 12 itu saya pergi dengan travel lain. Bulan 2 itu saya pergi dengan travel lain. Yang ini insyaAllah bulan 5 pergi dengan travel lain. Tapi siapa yang nak ni tanyalah kat kaunter tu nanti. Saya, kalau pergi dengan saya bulan 5 nanti, kita akan... Uh, kita tak naik Saudi, kita tak, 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 naik MAS, kita naik Emirates. Kita akan transit 2 jam di Dubai. Ambil gambar lu apa semua, jumpa Syahrukh Khan. Lepas tu tak adalah, tak adalah. Tu tak ada. Oh, tambah pula kan, tak ada. Lepas tu kita akan masuk Madinah dulu. Lepas 5 hari Madinah, malam yang last kita akan makan besar dekat ladang kurma. Makan apa? Makan daging nasi unta dengan nasi kambing tu dekat sana. Kemudian kita pergi ke Mekah, pergi Mekah 5 hari buat umrah lepas tu pergi buat lima hari lepas tu habis je kita akan terus pergi ke Taif tidur di Taif satu malam makan besar makan kibas golek dekat Taif tidur dekat sana baru naik flight balik-balik semula ke Malaysia siap semua tiket train apa semua all in RM10,700 all in hotel roof 5 star hmm. sebab saya tak nak saya memang agak cerewet sikit dan package tu saya customkan sendiri sebab apa kesian orang asyik kena tipu je kau boleh tahu tau kau bayar RM8,000 RM9,000 sampai je lain ingat ya tujuan kita pergi umrah tujuan kita ada untuk beribadah macam-macam ujian datang kadang-kadang kau percayalah tu maknanya hotel kau bertukar ha, percayalah percayalah tu okay. saya tak boleh tu saya kalau macam tu saya kata baik tak payah pergi kalau kau tukar jangan pergi saya kata. sebab saya nak janji pada jemaah saya macam tu dan saya tak buat ramai 45 orang not more than that. Pastikan 45 orang tu saja. Jangan kau nak kejar jemaah ramai tapi kualiti tak jaga. Kan? Dan kemudian bila kita tak dengki, kita rasa gembira dengan orang. Rasa gembira, kita rasa senang hati supaya mudah-mudahan kita pun bila dapat sesuatu orang pun senang hati dengan kita. Seterusnya apa? Percaya pada hikmah. Kita tak dapat satu perkara tapi Tuhan bagi benda lain, hikmah. Tanam tabu di tepi rumah, cabut ubi sampai ke akar. Kalau hidup membaca hikmah, selaut garam terasa tawar. Wih, engkau tak naik pangkat eh? Orang lain yang naik eh? Aku ingat engkau. Eh, engkau ni. Adalah sebabnya. tu belum rezeki aku. Tenang. Percaya pada hikmah. Ada benda lain banyak dah Allah bagi kat aku. Kalau setakat tak naik pangkat ni, aku okey je. Macam tu eh? Bukan senang kan? Bukan senang nak buat macam tu. Bukan senang. Percaya pada pada hikmah. Kadang-kadang hmm. Allah tak bagi kita naik pangkat tapi Allah bagi apa? Allah bagi keluarga bahagia. Kan? Eh? Allah tak bagi kita naik pangkat tapi Allah bagi staf kita bagus-bagus. Allah tak bagi kita naik pangkat, Allah bagi isteri pandai masak. Lempar-lempar jadi. Hmm, lempar sayur jadi daging gilo. tu. Macam mana buat tu? Allah bagi kita apa? Bagi satu nikmat apa tau? Satu nikmat. Satu nikmat balik petang kagang pukul 4, 4.30 balik. Sampai je dekat rumah, Isteri pun, bang, jadi kita hari ni. Pergi mana? Pergi bazar lah. Pergi bazar satu nikmat yang aku sendiri pun tak rasa. Kau tahu? Ha, Sama sudah dah haram tak merasa benda tu? Sekarang orang dah tak pergi bazar Ramadan tanah. Kau tahu tak? Bazaram. Aku menyampah tu tengok kat RTM satu tu keluar. Bersama dengan saya dalam rancangan Rio Rio Bazaram. Apa benda Bazaram ni? Kata -kata, rupanya setumum bazar Ramadan dia pergi kata, <tuh> dahsyat betul dah ada nama baru punya semua nak dikomersialkan aduh Asbul asbol kan asal boleh hmm. <tuh> semua <tuh> <tuh> semua dia tukar tak tahu Tuhan tak bagi kita naik pangkat Tuhan tak bagi kita ni tapi Tuhan bagi apa anak-anak <tuh> pandai anak-anak cerdik anak-anak bijak mama mama tak sihat ya mama dah makan ubat belum bertuah lah kau dapat anak boleh tegur macam tu betul tak Abah, abah tak ada camah ke? Nampak tak? Dia risau abah dia ada kat rumah. Wah, betul. Aku baru sampai dia boleh tanya dia. Abah tak ada ceramah ke? Hmm, pergi. Ya, yeah. abah kita ada abah ada ceramah. Dia cakap dengan, dengan, beradik dia yang lain. Betul ada. Nampak tak? Semua tu nikmat Tuhan bagi kat kita. Adalah hikmah dia. Nampak tak? Pukul lima dah boleh balik rumah. Syukur. Bukan semua orang boleh balik rumah tau. Antara ciri-ciri orang tak boleh balik rumah ni, tak boleh balik rumah awal, sebab tanggungjawab dia besar. Tempat duduk dia kat dalam dewan ni pun beza. Nangis je. Dekat sofa ni, ni macam mana? Tu yang duduk macam-macam. Kau nampak kan, oh eh? well, best lah dia duduk selesa. Tak, tanggungjawab besar. Kau orang kan kejap-kejap keluar kencing, masuk semuka. Ni mana boleh? Daripada tadi tahan. Betul-betul cakap. Lagi satu yang tak boleh bangun kan. Takkan bila kursi berbeza lain tahunya kau tahu ni. Mana nak bukan bangun tadi tiga-tiga ni. Kena jaga dia takut benda tu hilang. Contohlah. Itu sebab belajar hargai apa yang kita ada. Betul antaranya lah. Percaya pada hikmah. Seterusnya apa? Accountability, tanggungjawab, jangan gemar menyalahkan orang. Kenapa tak saya kerja ni? Ini minta maaf tuan. Ini salah dia. Sebab ni bukan saya, ini bukan kerja saya. Itu salah dia. Kenapa ni? Tak tahu dia yang letak failnya tadi saya. Saya tak tahu. Kenapa dia letak kat sini? Saya ingat kan memang saya je letak. Saya pun tak Saya pun tak agak nak tanya. Memang salah dia. Macam cerita bangau oh bangau. Kenapa bangau kurus? Orang Mampu perempuan. Kenapa bangau kurus? Kenapa? Ikan tak timbul. Orang lelaki kenapa ikan tak timbul? rumput panjang. Orang perempuan, kenapa rumput panjang? Kebau lembu tak makan. Okey, kenapa kebau lembu tak makan lagi? Perut dah sakit. Orang perempuan, kenapa perut dah sakit? Makan nasi mentah. Orang lelaki, kenapa dia makan nasi mentah? Kayu api tu basah. Kenapa kayu api basah? Hujan turun. Orang lelaki, kenapa hujan turun? Kata panggil perempuan, kenapa kata panggil? Tak makan. Nampak? Semua menyalahkan orang. Nampak? Menyalah, menyalah, menyalahkan. Jadi pada para fida boleh masuk dalam report tu. Dia orang hafal lagi lagu tu Aku saja cuba tadi Beria dia Lepas ni apa wey Lepas ni apa Lepas ni apa, apa? Beria-rianya orangnya Walaupun dia tu Duduk kat jabatan kejuruteraan Dia boleh jawab tu Hujan turun sebab katak panggil Kau fikirlah tu Bukan sebab indeks taburan hujan Kau, tak, tak, tak ada Katak panggil Tapi dalam banyak-banyak binatang tu ada satu binatang yang paling bertanggungjawab. Itu ular. Orang tu tanya ular, kenapa kau makan katak? Dia jawab sambil merenung tepat pada mata yang bertanya. Memang makanan aku, memang makanan aku, memang makanan aku. Dan hujung tu audio dia dari padang kalau Jabatan Akib Negara. So what? Dia kata. Orang tak tanya, bila kita tanggungjawab, orang tak tanya dah. Kenapa kamu tak siapkan kerja? Ini kan saya dah bagi kat awak. Kenapa awak tak siapkan? Sorry tuan, ini memang masalah saya setelah pandang. Sekarang tuan nak saya buat apa? Dah, settle. Senang. Tak payah nak cari-cari salah orang. Memang salah saya. Dan itulah yang lelaki lakukan pada isteri dia. Memang salah abang. Fine. Puas hati kau. Okey? Dah, cukup. Cukup, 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 -cuk. Cuk -cuk. Cuk -cuk. Jangan cakap apa lagi lah. Memang salah abang. puas hati. Sebab orang lelaki tak suka memanjang-manjangkan perkara. Tapi orang perempuan mengaku salah tak? Okey lah fine salah ai tapi you tahu kan kenapa saya buat benda ni nak juga hurai tu nak juga hurai tu Macam <SISAT> itulah kan Ingat dua perkara dah Kita bertanggungjawab Itulah dia Stop dah jangan panjangkan Kita tak layak berkorban dengan lelaki Kena ingat Okey Dan seterusnya apa Seterusnya respon yang positif. Setiap kali ada program, setiap kali ada pekeliling sekela yang ditandatangani oleh Pengerusi Perbadanan Putrajaya, zap. Maka kita baca terima dengan lapang dada. Sebab itu dah dibincangkan sebelum nak keluar sekela tu dah dibincangkan pihak pengurusan tertinggi. Kalau tak apa-apalah, tak sesuai lah, dia tak nak fikir kita ke. Ha alah lah macam ni. Itu tak boleh, ini tak boleh. mula bawa bulan semua staff Perbadanan Putrajaya hendaklah begini-begini, tidak boleh begitu ini. Apa ni weh? Dia tak fikir kita pun. Ha apa, sabar. Cuba buat dulu, adalah kebaikan yang nak dicapai daripada sekeler tu. Yang seorang tu lagi best. Kau orang yang muda-muda ni buatlah, akak dah nak pencen yang seorang tu pula. Kita puas lah, tengok balik sekeler tu ada tak kepada yang dah nak bersara sila abaikan notis ni tak ada pula. Itulah hayat yang kau gunakan pada dulu. Kan? Positif. Dan seterusnya ikhlas. Saya kata dia ikhlas, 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 ikhlas. Sebab nak apa? Nak capai keberkatan rezeki. Kemudian apa yang kena ada? Kita kena cepat. Zaman sekarang, zaman kita walaupun kita ni sebagai penjawat awam, tapi kita kena cepat sejajar dengan peredaran semasa. We have to rejuvenate ourselves, otherwise we harden. Kalau kita tidak meremajakan pemikiran kita sesuai dengan adaptasi kena semasa, maka kita akan ketinggalan. Maka kita kena kena up to date. Tiba-tiba PKP. Bila PKP, semua orang buat ceramah online. Kalau Samsur kata, minta maaf, saya tak ceramah online, saya ceramah fizikal je. Maka dua tahun lah Samsur jadi tak relevan dalam dunia ceramah ni. Kenalah ceramah online. Saya ingat lagi ceramah pertama saya, saya ceramah untuk Kementerian Pengajian Tinggi. Pasang, tu te telefon nak call, tu telefon nak buat live. Saya beri saya, setakan, saya sebelah lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Semua sehat? Okay, nampak, puh, puh, puh. Dua jam aku ceramah. Kamera tak on. Bayang lah tu Yang PA pula telefon 33 miss call Dah tak nampak belah sini main cakap aja. Lepas tu betul lu cerita lagi Bukan semua service provider bagus kat tempat tu Kita pun bantah tutah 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 tu, Maka Tiba-tiba dah keras dah kan Hang Lepas tu kita ada lah Webex meeting Kita ada Microsoft meet Kita ada Google meet kita ada macam-macam Streamyard Dan akhirnya semua tu kita kena Sebab kita kena cepat Sebab kalau lambat kita akan ketinggalan Macam tu juga telefon Mana lagi dah kita Ta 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 na na Ta na Kalau tengah ciamah ni bunyi Ta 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 na na Ta ta Kan kau dengar bunyi kan Kalau kau dengar kawan kau bunyi tu Apa kau akan tegur Tengah ciamah ni Tengah senyap tiba-tiba dengar bunyi telefon Apa kau akan cakap kau tak cakap silent Eh silent tak Kau akan cakap Kau pakai lagi telefon tu Sebab zaman dah berubah Sebab kata Menyang datuk Sri S. Samir Belu Kita akan mempertingkatkan Perkhidmatan pos Hari ni pos Semalam sampai Nak berhenti pos main masa tu Gila weh Macam mana nak buat ni Hari ni pos Semalam sampai dah Rupanya maksudnya bukan semalam Maksudnya satu malam sampai Satu malam dan semalam Seerti penggunaan tak sesuai Contoh lah Kita semua nak cepat Kedua hadir pada pulang-pulang yang baik Seminar khusus Jangan pilih penceramah Datang Semua ada benda-benda yang nak dia nak share Benda-benda baik Prosedur kerja dan sebagainya Pagi Kan datang Komitmen Catit Kalau boleh ni tak catat je lah sebab zaman Nabi dulu ada seorang nama dia Abu Hurairah Abu Hurairah ni kalau Nabi sebut dia terus ingat jadi semua yang tak catat ni semua sedara dengan Abu Hurairah macam tu je lah senang kan seterusnya apply benda-benda baik jangan dengar saja kita kena apply dalam kehidupan kita mana yang baik kita selaraskan mana yang tak baik kita jadikan sempadan macam tu kemudian apa Seterusnya yang kita kena buat Mantapkan pengetahuan kita Belajar, tak tahu belajar Saya tak tahu lah buat ni, bagi kat dia Mungkin dia pandai kot Tak, kita kena belajar lah Cantik taluk, pantainya landai tambek perahu, tepi kuala Biarlah buruk kain yang dipakai Asalkan penuh ilmu di dada Belajar, tak tahu tanya Kain songket, benang sutera, lilit sebolit Buat selempang Ilmu yang banyak jadi cahaya Walaupun sikit menjadi torang Belajar Sikit-sikit pun tahu Daripada tak tahu langsung Nampak tak? Kicau-kicau tiung batu Singgah sekejap di dahan mati Sudahlah adat orang tak berilmu Ibarat kayu lurus dibuat titi Orang tak ada ilmu Macam kayu lurus tu Tumbang kan Gelek je Buat jamatan kena pijak kan? Itu sebab kena belajar Ya yeah? Seterusnya profesional Jangan campur aduk peribadi dengan kerja kita Jujur dan amanah Ada masalah peribadi Tolak tepi Kerja-kerja betul-betul Percaya pada rezeki Percaya pada rezeki Profesional. Ini pertanyaan kerja, buat benda-benda tak ada kena-mengena dengan kerja. Jangan. Maka kita dah mengambil hak yang sepatutnya untuk kerja, kita buat kerja lain, maka bayangkanlah duit yang kita dapat tu tak berkat. Seterusnya apa? Beriltizam, bersungguh-sungguh dalam melaksanakan satu perkara. Berlumus tungkus, lagi hebat daripada bertungkus lumus. Kerja-kerja dengan siapkan kerja dengan tepat dan buat kerja hasil kerja yang terbaik. Kadang-kadang marah Bila bos tanya Mira Bukan nama sebenar Mira Ya tuan Ni tolong siapkan paperwork ni Tolong siapkan Sebab ni kementerian dah mula minta kat saya ni Tolong siapkan hari ni uh, Tuan saya kebetulan memang Ada banyak benda saya nak siapkan Boleh tak kita bagi orang lain Saya bagi tahu you kan Buatlah Okay, okay. Mira ni dia mengamuk dekat meja dia Aku je kena Cikgu, cikgu apa tu tengok? Dah marah pula kawan dia. Tung tong tung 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 tong tung tung tong tong pukul pukul tong eh balik dulu tong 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 siap tong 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 dia tong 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 Balik semua dia marah. Semua dia marah. Dalam perjalanan orang nak minta jalan. Nak minta ke tidak ni? Balik orang tu tak jadi orang tu minta. Bayangkan. yang tu. Yang suami kat rumah pula dah pesan. Dia faham sangat panggil bini dia kalau marah kan. Anak-anak abah semua. Dah makan tadi makanan abah bungkus tadi kan? Dah makan kan? Dah makan nak. Okey dah. Masuk dalam bilik tu. Pimpinan bing letak dalam singki. Nanti abah basuh. Masuk dalam bilik. Kunci pintu. Jangan keluar walau apa pembunyi yang kau dengar. Lalu. Macam itulah seriusnya kalau mak dia orang marah. Lepas tu, Assalamualaikum, tak habis lagi marah dia Bagi salam pun marah, Waalaikumsalam, sabarlah Cuba sabar, cuba kalau abang boleh sabar Tak, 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 tak tak, tak boleh Ni tadi abang dah bungkus dah. makanan tadi kat luar Si baik bungkus, kau suruh so masak ni, nampak Ya Allah, neraka benda ni, confirm neraka Cuba sabar, sabar Dua, tiga minggu lepas tu Ada mesyuarat pengurusan So, Big Boss Chair Meeting Saya nak maklumkan satu berita baik Alhamdulillah, paperwork yang kita dah submit pada kementerian Itu telah pun diluluskan dan telah diangkat sebagai paperwork yang terbaik, lengkap dan sesuai untuk dilaksanakan. Jadi Mira mana Mira? Mira terima kasih banyak tau. Saya dengar sampai ke subuh malam eh, kamu buat paperwork tu. Masa tu Mira marah lagi tak? Yalah, rank 10 tu. Tak, tak. Mira takkan cakap macam tu dah. Mira, saya dengar sampai ke malam eh. Tuan, ini kata tanggungjawab. Oh, mak aku cakap yang kau marah tadi kau lupa kan satu kampung kau marah tadi dengan suami-suami pun kau balunkan tadi nampak tu sebab kadang iltizam lepas tu organize susun atur strategi kerja, kerja, kita supaya tak ada kita main buat satu benda lepas tu yang ni tak apa ni boleh tangguh ni menangguhkan kerja tanpa sebab tak amanah dah sebab benda boleh siap cepat kenapa kita nak siap kelewat sebab kita tahu akan datang lagi tugas-tugas yang lain so siapkan kerja kerja kerajaan ni kalau ikutkan minta maaf saya kak kerja kerajaan kalau ikutkan kerja tidaklah banyak sangat berbanding swasta dengan saya kak faham kan betul-betul tetapi tanggungjawabnya besar kalau tak buat betul-betul kalau berlaku kesilapan tanggungjawab dia sangat besar risiko untuk dipersalahkan risiko untuk diviralkan risiko untuk dituding jari sebagai pesalah-pesalah yang berulang tahu dah kita kena tiba-tiba KSN nak buat window shopping hmm saja nak tinjau kaunter servis kita macam mana. Kaunter pertama kau fikir kaunter mana dia datang agaknya KSN ni. Pembadanan Putrajaya agak dia cari dia. Dia pakai baju biasa nak tengok servis kita macam mana. Contoh. sebabnya. Buat yang terbaik. Organize, susun atur kerja kita. Dan yang tak sekali, letakkan niat yang betul. Untuk makluman semua. Kerja di Pembadanan Putrajaya, jangan kecil hati saya cakap. You all Dengar ni You all Jangan cek hati. You all takkan kaya Dah dia buat muka ni lah Tahu tak payah cakap Bukan Sebab kaya tu sendiri subjektif Kaya tu berapa baru kaya Tiba-tiba je Puan Rafidah bagi pihak pengurusan Dengan ini diumumkan Bagi pihak pengurusan tertinggi Saya umumkannya dengan ini Selain daripada cenderah hati yang kita bagi kepada semua Selain penceramah dengan ini dimaklumkan bahawa semua yang hadir pada hari ini diumumkan pada 10 barisan yang pertama sahaja. 10 barisan pertama sahaja, you all semua sila berikan nombor akaun bank masing-masing. InsyaAllah sebelum jam 5 petang ini kita akan bank in kepada setiap seorang rm ringgit setiap seorang. Ini contoh tau. Kau jangan tepuk tangan apa pun jangan. Ini contoh je. Ha. nak tepuk tangan. Sabar. rm ringgit setiap seorang. Okay, saya nak tanya. Saya nak tanya eh. Saya nak tanya betul-betul. 500 ribu dah kaya ke belum? Belum, belum. Okay. Saya nak tanya lelaki abang yang baju biru tu bang. Ha? Dah kaya belum? Dah. Tengok dia lelaki. Tak. Ada setengah orang anggap 500 ribu tu dah kaya. Silap-silap ada di kalangan kita dapat 500 ribu ni. Besok tu jumpa Puan Rifda. Puan Arifida, saya ingat. Saya nak resign lah. Cukup-cukup lah saya kerja kat sini. Saya nak kejar cita-cita saya. Uh, contohlah ada orang fikir nak berniaga dan fikir nak 500 ribu tu besar pedih tapi pada setengah orang benda tu tak cukup besar tu sebabnya perbetulkan niat kita hidup ni bukan nak kejar kaya tu sebab ada orang sanggup tipu duit sanggup tipu prosedur untuk kesenangan sementara sanggup buat benda-benda yang menyalahi undang-undang sebab sebab nak capai kemewahan ingat tadi dalam ayat Quran tadi kesenangan yang memperdayakan dia Jangan sibuk nak kerja kaya. Saya pergi berapa ramai dah rumah orang kaya. Tempat-tempat orang kaya saya pergi. Ada semua satu rumah Datuk Seri tu. Ya Allah, besar betul rumah Datuk Seri ni. Mesti mahal kan, tu eh. eh tak ada lah. Masa saya beli dulu murah lagi Ustaz. Masa tu baru 4 juta. Aku salah tanya ke dia salah jawab. Jawab Yang seorang tu tanya. Saya camah dekat PKNS Syahalam. Kan dia buat rumah, projek perumahan kan. Masa tu, PKPB. Masa Syahamah tu duduk jarak-jarak lah. Dia kata lah, Ustaz. Kalau nak beli rumah ni lantai ni, tengah murah ni. Berapa? Dalam 15 16 Bayang tu tergamak dia cakap macam tu. Tu belum cerita ada satu Datuk Seri tu. Saya macamah kat rumah dia. Dah sudah tu dia ajak saya makan. Lepas tu dia bagi saya rasa ada satu kopok tu. Cuba Datuk Seri rasa. Apa? Cuba rasa. Sedap tak kopok ni? Sedap tu lah. Orang oh, rumah siapa cakap sedap? Tu yang kita orang beli kilang dia tu. Apalah kau beli kilang dia? Kasar betul cara kau gurau dah sedap kau beli banyak, -banyak. bagi orang rasa sudah lain kau beli kilang dia pahal ke tu? saya tanya soalan tu oi lain macam tu sebab ukur baju badan sendiri hidup kita ingat pesan saya jangan niat kita nak kejar kaya tapi kejarlah bahagia kerana satu hari nanti kita akan sedar bukan semua perkara boleh dinilai dengan harganya ingat tak saya cakap tadi kita nak ni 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 tapi mak kita tak ada tak ada juga Mungkin juga lah Tapi pada Minta maaf lah saya sentuh benda tu Sebab ada orang dah hilang mak Dah ada hilang ayah Hidup dah tak sama Ada orang Ada anak Tapi anak dia dah tak ada Allah ambil nyawa anak dia tiba-tiba Oh ya Allah Satu kesedihan yang tak dapat digambarkan Walau apa jawatan pun bagi kat kita Tak dapat nak redakan perasaan tu Itu contoh saya kata yang sebenarnya hidup kita ni nak bahagia tu yang paling penting sekali Dan cara nak bahagia Jujur amanah melaksanakan tugas Kita akan bahagia macam-macam Allah Ta'ala akan bagi kat kita Jangan kerja kaya Jangan kerja ni tapi kerja bahagia Sebab salah satu nak, nak kebahagiaan ni Dengan cara mencari keberkatan rezeki Tujuh tanda keberkatan rezeki Yang pertama Sikit rasa cukup Banyak boleh kongsi Faham orang buat. Sikit rasa cukup Banyak boleh kongsi Makna boleh sedekah Boleh berbelanja tolong orang ada orang kaya Duitnya sikit tak cukup Banyaknya tak puas Ibarat meminum selautan air Tapi dahaganya tak pernah hilang Kedua Tanda keberkatan rezeki Rumah tangga rasa bahagia Suami balik Sayang Ya, kau balik sayang. Melu, melu Melo panggilnya, melu untuk Firdaus dua. sayang, sayang kau balik ni sayang. Yang. Yang, kau balik kan? Abang masaklah. Kau tahu kan Kalau abang tak nampak muka istri abang Satu hari hidup abang jadi apa ha? Abang kau jangan nak geli-geli lah kau, kau suka ke tak cakap Geli-geli Tapi itulah yang kau impikan Betul tak Betul ke tak cakap Kau tak kau nak lelaki macam mana? Wei, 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 wei. Jangan kena kau nak lelaki kau. Oh? Tengok tak ada makna je aku Tak dengar ke? Sudahlah kau. Kau mengumpat aku dengar tu. Ini samsul debat lah. Tu sebab aku masuk debat dulu. Pihak lawan tu dia tak boleh. Dia bisik pun aku dengar. Mengumpat kuat tu. Tak ada makna je. Ya. ya apa? Kau ha, menangkup. Ha, cakap lagi. Cakap lagi. Jarang ni orang jaga cendera mata kena bantai ni. Lepas ni aku tanam dulu panah dia. <laughs> ya. Yeah. Suami balik yang yang Allahuakbar yang dah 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 dah. Cuk. Kenapa? Isteri tengah basuh pinggan. Dia pegang tangan isteri dia. Dah. Sian, sian bang. Pergi masuk dalam pergi siap tak apa biar abang sambung. Suami sambung dengan pakai jaket perbadan putra gitu name tag pun tak buka hari ni. Tu. Wahal pagi tadi duduk kursi VIP tu. Bayangkan tu. Suka tak kalau suami macam tu? Suka tak? suka walaupun tu lah sekali dalam 365 hari tu tapi dia rasa happy sangat <tuk> lah. ataupun suami balik yang nak ambil ni ya. voucher spa muslimah ni kenapa? hari Sabtu ni pergi cuci rambut massage pedicure manicure abang ambil anak kita anak abang jaga kan pergi je abang susahkan abang aja. Iya, tak susah mana pun abang booking dia kau bayarlah sendiri <tuk> Orang ajar macam tan tu kan. <laughs> Ingat iyalah dibayar bayar. Tak ada lapan abang, abang bayar dah. Abang bayar pergi je, pergi je. Kasih tau. Kasih tau. Ataupun suami balik. Ya. Hari bulan tak puasa kali ni. Ya. Bancu air. Buat kopi kita minum sesama eh. Hari ni abang buat lah. Buat kuih. Kuih lambang kasih sayang kita. Ha? Abang ni pelik-pelik je. Apalah lambang kuih kasih sayang pula. Kuih apa abang buat ni? Kuih couple. Mana dia kapel couple? <laughs> Cuma tengok. Tengok dalam tu kuih cakoi. Kuih cakoi kan couple tu kan. Ada couple kan tu semua kan. Tulang kau pun tak tahu salahnya. Tu kuih couple tau. Nampak. Tu yang kedua. Yang ketiga tanda keberkatan rezeki. Anak-anak berjaya dalam bidang ni. Dia berniaga bagus, dia kerja bagus, belajar akademik dia baik. Kerana dapat subjek terbaik dalam kelas pun kita happy dah kadang dia dapat nombor 5 dalam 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 120 orang dalam kelas dia. Besar betul kelas tu. Tak ha, 30 orang tu dia dapat nombor 5 pun, ya alhamdulillah nombor 5. Nanti dapat nombor 1, 2 atau nombor 3 je tahu, tahu. Oh macam tu. Kadang seorang ibu boleh mengalir air mata dia tengok anak dia. Bang. Anak kita dah konvo. Allahu akbar. Suami kata kau bawa bertenang. Ini konvo tadika ni, kau gag agak-agaklah. Konvo tadika. Merau anak kita kau. Yang suami aku tak tahu nak nak sedih nak apa dengan kau ni. Kata. Tapi betul kau tadi kau pakai rob. Kau pakai tu rasa comel sangat anak kita. Dah besar sangat anak kita macam tulah. Kan. Kemudian yang keempat, apabila di di, di tempat kerja, di kalangan masyarakat kejiranan kita senang dengan orang, orang senang dengan kita. Itu yang keempat. Yang kelima, kita mudah melaksanakan perintah Tuhan. Mudah nak solat, mudah nak puasa, mudah nak mengaji, mudah nak sedekah, mudah nak buat benda-benda baik. Itu juga tanda keberkatan rezeki. Kemudian yang keenam, rumah kita seringkali diziarahi. Itu juga tanda keberkatan rezeki. Ada je tetamu datang rumah. Ya Allah, ada je. Tapi itu tak termasuk yang tin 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 shopping. Itu tak kira. Itu kau yang order. Faham? Bang, Samsung dah cakap dah, bang. Berkat mah kita ni, bang. tak kau. Itu kau yang order. Marah lelaki kau ni kau datang dia datang kau jamu dia makan semua tu baru kira tau setakat letak pasal depan pagar ataupun pun benda je kan dan yang ketujuh apabila doa kita mudah dimakbulkan ingat saya nak bagi beberapa hadis untuk kita renungkan bersama sebagai penutup pertama Nabi sebut anak-anak Adam kalau diberikan dua lembah emas dia akan minta lembah yang ketiga tak pernah cukup tu Nabi sebut ini nak kaitkan dengan integriti satu lagi hadis Nabi sebut carilah rezeki yang halal kerana sesungguhnya yang halal itu cukup buat kamu, Nabi kata. Dan ketiga Nabi sebut, manusia yang paling kaya. Maknanya boleh kalau nak kaya. Manusia yang paling kaya adalah manusia yang merasa cukup dengan apa yang dia ada. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Itu Nabi sebut. Memberi sentiasa lebih baik daripada menerima. Suami, isteri nak bahagia. Isteri, suami. Suami, isteri nak bahagia. Banyakkanlah memberi daripada menerima. Kita akan bahagia. Kau sibuk cerita apa aku tak terima ni, apa aku tak terima, aku nak tu, aku nak ni, aku nak ni. Tapi tak pernah fikir pun apa yang pasangan kita ni boleh terima daripada kita. Kita tak akan bahagia. Betul dia? Dan begitu juga dalam organisasi ni, satu eh, kenapa perbadanan Putrajaya daripada mula ditubuhkan boleh bertahan sampai ke hari ni? Salah satunya adalah kerjasama dan kebersamaan kita dalam menghadapi apa juga rintangan dan dugaan. Cantik dipandang bulan mengambang, bulan mengambang taurang diawan. Kalau dah hidup namanya orang Takkan lari daripada ujian dan dugaan Dan boleh cakap pada Sesama kita boleh cakap Kalau nak jalan laju, jalanlah seorang-seorang Tapi kalau nak berjalan jauh, berjalanlah bersama-sama Benda tu boleh cakap ke asban masing-masing Abang, pegang tangan suami Abang Kalau abang nak jalan laju, jalan seorang-seorang Tapi kalau abang nak jalan jauh Kita jalan sesama eh Macam tu Eh ya Itu jugalah yang ada dalam organisasi Apa kau gelak Betul. Kan? Betul. Ada sorry sorry sorry, sorry. saja saja. Betul. Kalau kita nak jalan laju, jalan seorang. Tapi tak tahu lah pergi mana. Tapi kalau nak berjalan jauh, jalan sesama. Macam-macam tempat kita boleh pergi. Macam-macam benda kita boleh capai secara bersama-sama. Betul. Saya cakap saya. Itu sebab orang oh, lelaki dengan perempuan ni, suami isteri, mana dia tak ada masalah. Itu sebab saya pesan tadi. Jangan kau campur aduk hal masalah matang gratis. Kau komen macam-macam tu campur tangan nama dia. Jangan. Kau menggalak, bercerai kan bagus. Tak usah. Doa yang baik-baik. Kita pun ada banyak masalah. Mana tolong cerita mana keluarga tak ada masalah tolong kat tangan. Ambilah ustaz saya dah 25 tahun kahwin. Tak ada masalah. Mana kau masalah tu? Mesti kan ada masalah, salah faham, merajuk, pujuk, itu biasa. Itu sebab korang, setiap malam sebelum tidur, perempuan salam tangan suami ni. Abang, Minta maaf kau kalau saya buat salah hari ini. Itu paling baik. Setiap malam. Dan suami pula bila beli isteri dah salam macam tu. Kau jangan lebih pula. Ha, bukan kau tahu aku siapa kan? Kau janganlah macam itu. Memang inilah saat yang aku tunggu-tunggu. Tak. Bila isteri salah Abang minta maaf tau kalau saya buat salah silap hari ini. Yelah, gosok kepala. Yelah, abang pun sama. Abang pun buat salah juga. Okay? Dah, dah, dah. Jom tidur. Macam tu. Faham? Ini dijamakkan dosa tu setahun. ...pagi raya baru nak cakap... ...Abang... ...tahu apa benda kau cakap lah... ...aku ampunkan lah dia... ...tu tak faham... ...itu yang kadang-kadang keluar... ...tu terkeluar pula satu... ...lepas tu pula ...saya terambil duit Abang seribu... ...suami pula... ...bila... ...tapi sebenarnya salah... ...tak ambil duit suami seribu... Uh, ...dialah yang ambil tu... Kau agak-agak lah Dahlah suami kau tu benda hari kelab staff Kau sapu duit sibu tu Dia kena ganti balik tu Minta lah yang ya? Eh? Jadi tuan-tuan selan -tuan -tuan, itu saja daripada saya Bak kata orang Sepanai-panai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah jua Walaupun perkongsian sudah tamat Mudah-mudahan meresap ke dalam jiwa Cantik dipandang rumah penghulu kayu ke dari papan Alang-alang menuntut ilmu sebutir pasir Kembangkanlah menjadi intan